Suka hati. My Bermilion, my Bermilion tak ada. Hai, assalamualaikum. Sekarang Izzati ada dekat plane in the city untuk dinner. Sekejap lagi. Oh, dinner dengan kita lah. Ya. Hai. Cantik betul lah tempat ni. Sangat cantik. Itulah. Okay, ni dekat lounge. Dah, dekat plane tadi dah ambil dah. Hai, sayang. I live. Cantik tu lah. Dekat Syura pun ada kat sini. Surprise. Surprise kan? Haa, dia surprise dengan kita. Kat mana? Saya dekat plane in the city. Dekat Bukit Bintang. So, siapa yang nak rasa dining kat dalam plane? I was stewardess lah calling us to go on board. Ya, Skyline. Eh, saya kenal abang tu. Kejutan. Hai. Ramai kawan-kawan kat sini. Sebab tadi saya pergi, saya dapat present untuk Valentine. So kalau korang datang during Valentine ni, ada present tau. And then kita akan dapat voucher any elements punya restaurant dekat KL. RM50. Saya dapat banyak. Saya dapat 1, 2, 3, 4. So RM200. KL Gangster 2. Ha, dah macam reunion KL Gangster. Itulah new reunion ni. Reunion KL Gangster ni. Wishah tak ada. Ha ni. Tahu macam mana boleh hidup balik? Jumpa. Ada dinner tiba-tiba. Ah, ada dinner dekat plane in the city. Sihat, alhamdulillah. Okay, saya nak off live dah. Sekejap lagi saya akan buat story dekat dalam plane in the city tu macam mana. Dinner dekat dalam plane. Nanti korang tengok eh. Dan kalau rasa seronok, bolehlah tempah. Mabuk dengan boyfriend ke. Ha? Allah. Lain. Ya, diorang kisah dalam kakak juga. Jadi, ah, kisah dalam kakak Syira. Puan, ikut FC. Okay. Bye-bye. Assalamualaikum. Salam Jumaat.